Raja-raja Melayu diberi hak dan kuasa untuk mendapat penerangan daripada Raja Suruhanjaya Tinggi British tentang pengubalahan undang-undang dan dasar persekutuan. Jelas semua? Cikgu, saya ada soalan. Pay attention, please. Bah, tak apa dah. Fokuslah lain kali. Siap kamu ya? Biasa ni. Selamat pagi semua. Hola. Selamat pagi Puan Baria. Selamat pagi Puan Baria. Selamat pagi Puan Baria. Selamat pagi Baria. Selamat. Nana, Puan Baria cakap selamat pagi tu. Jawablah. Nana! Nana! Selamat pagi! Selamat pagi. Oh, cikgu. Internet connection dia pun teruk jugalah. Okeylah. Kita rehatlah 10 minit, ya? 10 minit. Okey, kelas. Buat latihan daripada buku latihan ni. 4 latihan, eh. And salin nota-nota daripada buku teks anda daripada muka surat 56 hingga 150. Dan jangan lupa, satu lagi. Buat kertas soalan past years. Selesaikan. Mak ai. Minggu depan, siapkan. Boleh? Alah, ada rumah je pun. Bukan buat apa kan? Tapi kena rajinlah. Boleh, cikgu? Okey, let's do this. Nana, tak buat apa kan sekarang ni? Tengah buat homework lah. PDPR je tu. Ni ha, Mei tolong mak siram pokok ni. Lepas tu masak untuk adik, gosok baju, pakai kain. Lepas tu cuci kereta. Lepas cuci kereta, lap kipas eh. Lepas tu sapu sampah. Lepas tu mop lantai sekali. Okey? Kena buat semua ni. Banyaknya. Alia, sekarang giliran awak pula untuk buat present. Baik, cikgu. Penjajahan Jepun di Tanah Melayu bermula apabila tentera darat ke-25 Jepun menyerang Tanah Melayu pada 8 Disember 1941. Bagus! Lancar dan jelas sekali bacaan awak. Tentera Jepun melancarkan serangan. Alia, pinjam komputer kejap. Kejap je. Nak hantar email. Abang punya komputer asyik mati je ni. Kejap eh korang. Abah, Alia tengah kelas lah. Sorry. Kejap eh. Mana tadi? Ni. Tanah Jepun melancarkan serangan di pantai utara Tanah Melayu di Kota Baru dan... Macam mana nak login email ni, ya? Abang lupa masuk email tapi link password baru dihantar ke email. Kejap, eh, korang. Abang nak hantar email ke? Mail Alia hantarkanlah senang. Pakai email abang tak boleh, ya? Lah, tadi kan abang kata lupa password. Jadi gunalah email Alia. Abang nak email kat siapa? Nak email Alia something. Ada gambar kucing ni comel sangat. Abah! Okey semua. Rehat 10 minit. 10 minit. Okey? Weh,
Kau excited tak esok kita nak start online kelas? Eh, mesti ya. Kelas online tak payah bangun awal-awal untuk siap-siap. Tidur pun cukup. So, confirmlah belajar makin mantap sebab kita bertenaga. Betul. First time aku setuju dengan kau, Mal. Dahlah, aku nak pergi tidur dulu. Bye. Yes, bye. Ciao, cincau. Aku nak nari jap. Hai, selamat pagi semua. Wah, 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 wah. Awal betul kamu berdua, ya? Hmm? Terutama tu yang itu tu, yang itu tu terutamanya. Yang lain tak masuk lagi lah. Okey, sementara menunggu yang lain, cikgu nak buat kopi. Terus. Alia. Aku gantuk sangat ni, kau tahu tak? Aku tidur 2 jam je. Disebabkan aku tahu yang kita boleh bangun lewat, aku pun tidur lewatlah. Thank you.